Okey, kita boleh buat lagu lah. Daripada buat chord kan, kita buat lagu. So, keluarkan chord tadi, buat chord tu. Ini macam washing machine lah. Lepas habis musik washing machine, dia akan lagu kan. Bergerak mengikuti time.
sehingga habis dan sehingga habis lah, oke, contohnya macam itu kan. Oke, maksudnya robot anda berjaya menghabiskan ilat laluan tersebut tanpa sebarang masalah. Oke, dan masa akan diambil kira dari situ. Oke, masa daripada mula sehingga tamat. Bagi robot anda yang terkeluar pula, okay, dia tadi tipu-tipu keluar, anda dibenarkan untuk memasukkan semula robot ke dalam dan membiarkan robot meneruskan perjalanan. Okay, tak kisahlah berapa kali dia keluar, sentiasa masukkan semula. Kita nak anda habiskan saja track itu. Tapi masa yang akan anda ambil akan menjadi lama lah, maksudnya kan. Jadi potensi untuk menang itu kurang. Macam tu saja. Orang yang berkata-kata merah, kita jadi kuasa untuk apa ya?
Yang berhormat Datuk dan hadirin sekalian, diraih ucapan pada petang ini dimulakan dengan ucapan Guru Besar SK Jalan Moratuang. Naib Johan P12 McKeddy anak Melvin. Johan bagi pertandingan melukis, mari belajar melukis kereta Mercedes-Benz yang dinaiki oleh yang berhormat Datuk sebentar tadi dari P23 Darren Mark. Seterusnya, aktiviti The Babe is Brave. Tempat ketiga, kita hanya panggil chef sahaja. Memandangkan ahli kumpulan terlalu ramai, 11 orang, 10 orang. Jadi kita panggil chef sahaja lah, ha? Boleh chef, ha? Boleh, ha, peserta? Okey. Tempat ketiga, kumpulan kedua, Puan Siti Samsia. Daripada kumpulan satu, Puan Siti Aisyah. Dah tahu dah siapa Johan lah. Dia cuma tiga kumpulan sahaja. Tingginya, tu dia. Dan Johan, untuk pertandingan aktiviti The Bake is Bread, kumpulan tiga, Puan Aziza.
yang ketiga iaitu aktiviti robotronics. Kalau tadi aktiviti 1 dan 2 hanya 3 pemenang, aktiviti robotronics kita ada 4 pemenang. Tempat yang keempat, di bawah bimbingan guru Ustaz Ismail bin Muhammad, Auni Najiha binti Abang Ibrahim dan Annabel Andesha Paul. Silakan, kedua-duanya hadir. Nah, Ustaz Ismail tak perlu hadir. Ada. Ini bukan Annabel dan cerita hantu ya. Kena ingat ya. Tempat yang ketiga, di bawah bimbingan guru Tandy Pin. Ada berapa hadiah? Dua ke? Dua. Ini seorang satu. Ah, seorang satu. Ambil Auni. Ah, okey, seorang satu. Okey. Okey. Ah, ini nombor tiga pula. Satu kumpulan dua orang ya, betul kan? Empat orang. Eh, kenapa ada dua nama saja? Betul kan? Dua orang ya? Ah, dua orang Rashida. Terlebih kau. Baik, tempat yang ketiga, di bawah bimbingan Cikgu Tandy Pin, dipersilakan Annabel Eliana Nanja, Anna Henry dan juga Dayang Alisa Jasmine binti Awang Aiden. Dua-dua hadiah. Naib Johan, di bawah bimbingan Wan Salman bin Wan Mashhur. Dipersilakan Abigail Ren, anak Luis dan Ken Mera, anak Randall Alistair Mangdi. Siapakah hadiah? Di bawah bimbingan siapa? Ah, dah melambai-lambai dah pakai kek. Cikgu Muhammad Zaid bin Semali, dipersilakan adik Fitri, Damia binti Muhammad Faiz dan juga Aziz, Harry Rina binti Abdul Raja.